Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera dan selamat petang kepada seluruh rakyat Malaysia. Bersama dengan saya petang ini adalah Datuk Dr. Ruhaizat, Datuk Dr. Nurhayati Rusli dan juga Dr. Hisham Shah. Kementerian Kesihatan Malaysia ingin memaklumkan bahawa pada hari ini bilangan kes yang sembuh daripada jangkitan COVID-19 adalah sebanyak 710 kes. Ini menjadikan jumlah kumulatif kes sembuh sepenuhnya daripada jangkitan COVID-19 adalah sebanyak 80,014 kes, iaitu bersamaan dengan 81% daripada jumlah keseluruhan kes. Pada hari ini, 23 Disember 2020, negara telah merekodkan kes harian baru sebanyak 1,348 kes. Ini menjadikan jumlah kes positif COVID-19 di Malaysia adalah sebanyak 98,737 kes. Manakala jumlah kes aktif dengan keboleh jangkitan COVID-19 adalah 18,279 kes. Daripada jumlah kes baru berkenaan, terdapat 16 kes import yang mendapat jangkitan dari luar negara. Manakala penularan COVID-19 dalam negara pula adalah sebanyak 1,332 kes. Negeri Selangor kekal melaporkan kes harian baru tertinggi untuk 8 hari berturut-turut, iaitu sebanyak 535 kes bersamaan dengan 39.7%. Daripada jumlah ini, sebanyak 363 kes, iaitu 67.9%, adalah daripada kluster-kluster dan saringan kontak rapat COVID-19 yang aktif dijalankan di lapangan. Ini diikuti oleh wilayah Persekutuan Kuala Lumpur sebanyak 226 kes, iaitu bersamaan dengan 16.8%, dan negeri Sabah sebanyak 189 kes, iaitu 14%. Sebanyak 193 kes, iaitu 14.3%, yang dilaporkan pada hari ini adalah berkaitan dengan kluster-kluster di lokap, penjara dan depo tahanan imigresen, yang membabitkan kluster penjara Jalan Harapan 123 kes, kluster Tembok Gajah 56 kes, kluster Kolam Air 8 kes, kluster Tembok 5 kes dan kluster Hala Mutiara 1 kes. Perincian penuh jumlah kes mengikut negeri adalah seperti di lampiran 1 dan 2 disertakan bersama dengan kenyataan media. Sehingga kini terdapat 102 kes COVID positif COVID-19 yang sedang dirawat di unit rawatan rapi, di mana 44 kes memerlukan bantuan alat pernafasan. Duka cita dimaklumkan terdapat pertambahan 5 kes kematian COVID-19 pada hari ini, menjadikan jumlah kumulatif kes kematian COVID-19 di Malaysia adalah sebanyak 444 kes, iaitu bersamaan dengan 0.45% daripada jumlah keseluruhan kes. Ringkasan kes kematian hari ini adalah seperti berikut. Kes kematian 440, iaitu kes nombor 69,732, ialah seorang perempuan warga negara berusia 40 tahun dari Selangor. Beliau mempunyai latar belakang penyakit darah tinggi, asma dan juga obesiti. Beliau meninggal di Hospital Sungai Buloh. Kes kematian 441, iaitu kes nombor 75,697, seorang perempuan berusia 67 tahun dari Selangor, mempunyai penyakit kencing manis, dislipidemia dan hypothyroid. Beliau meninggal di Hospital Sungai Buloh. Kes kematian 442, kes nombor 95,578, seorang lelaki berusia 49 tahun dari Sabah. Beliau mempunyai penyakit kencing manis, darah tinggi, dislipidemia, strok dan penyakit jantung. Beliau, jenazah beliau dibawa ke Hospital Queen Elizabeth, Kota Kinabalu. Kes kematian 443, iaitu kes nombor 97,017, seorang lelaki berusia 71 tahun daripada Kuala Lumpur. Beliau mempunyai penyakit kencing manis, darah tinggi dan juga penyakit jantung. Beliau meninggal di Hospital Sungai Buloh. Kes kematian 444, kes nombor 97,153, seorang lelaki berusia 68 tahun dari Negeri Sembilan. Beliau mempunyai penyakit kencing manis dan darah tinggi. Jenazah beliau dibawa ke Hospital Tengku Jaafar Seremban. Kementerian Kesihatan mengucapkan takziah kepada semua ahli keluarga mereka. Ingin dimaklumkan, Kementerian Kesihatan telah mengesan 5 kluster baru yang telah dikenal pasti pada hari ini, iaitu kluster pertama, kluster tapak bina Jalan Panah.
Kluster tempat kerja ini melibatkan daerah Lembah Pantai di wilayah Persekutuan Kuala Lumpur. Kes-kes bagi kluster ini telah dilaporkan positif COVID-19 bermula pada 7 Disember 2020 melalui saringan bersasar di sebuah tapak binaan. Sehingga 23 Disember, sejumlah 1,000 individu telah pun disaring, di mana 21 telah dikesan positif COVID-19 dalam kluster ini. Kluster yang kedua ialah kluster Menara Wang. Kluster tempat kerja ini melibatkan daerah Lembah Pantai, Ceras, Titi Wangsa di wilayah Persekutuan Kuala Lumpur, daerah Petaling, Kelang, Sepang dan Ulu Langat di Selangor serta daerah Maran dan Kuantan di Pahang. Kes indeks per kluster ini iaitu 88,751 telah dilaporkan positif pada 17 Disember 2020 melalui saringan individu bergejala. Sehingga 23 Disember, sejumlah 263 individu telah pun disaring, di mana 23 kes telah dikesan positif. Kluster ketiga ialah kluster Sagar Tengah. Kluster ini melibatkan daerah Tenom dan Keningau di negeri Sabah. Kes indeks pada kluster ini iaitu 89,355 telah dilaporkan positif pada 18 Disember 2020 melalui saringan individu bergejala. Sehingga 23 Disember, sejumlah 298 individu telah disaring, di mana 16 kes telah dikesan positif. Kluster yang keempat ialah kluster Kolam Air. Kluster ini melibatkan daerah Kota Star dan Kubang Pasu di Kedah. Kes indeks pada kluster ini iaitu kes ke 81,862 telah dilaporkan positif pada 12 Disember melalui saringan orang kena tahan. Sehingga 23 Disember, sejumlah 84 individu telah disaring, di mana 14 kes telah dikesan positif. Kluster yang terakhir ialah kluster Hala Mutiara. Kluster ini melibatkan daerah Kinta di Perak. Kes indeks bagi kluster ini iaitu kes ke 82,131 telah dilaporkan positif pada 12 Disember melalui saringan orang kena tahan. Sehingga 23 Disember, sejumlah 51 individu telah disaring, di mana 7 kes telah dikesan positif. Kementerian Kesihatan ingin menasihati orang ramai agar terus patuhi saranan serta nasihat-nasihat kesihatan yang sering ditekankan. Elakkan 3S, iaitu elakkan kawasan yang sesak, elakkan kawasan yang sempit dan elak sembang dengan jarak yang dekat. Amalkan 3W, iaitu amalan wash, wear dan worn. Patuhilah kepada SOP sebagai norma baru. Kementerian Kesihatan terus akan memantau perkembangan kejadian jangkitan dalam negara dan juga luar negara melalui maklumat yang diperolehi daripada WHO. Orang awam akan sentiasa dimaklumkan sebarang perkembangan terkini dan kementerian akan memastikan langkah pencegahan dan kawalan dilaksanakan secara berterusan. Seterusnya, perhatian kepada model COVID-19 dan ramalan kes daripada 12 September hingga 31 Disember 2020. Jadi pada 22 Disember 2020, 2,062 kes telah dilaporkan dan anggaran kadar kebolehjangkitan adalah pada 1.05, iaitu melebihi unjuran 1.1. Pada hari ini, kes dilaporkan ialah 1,348 kes dan kurang daripada unjuran iaitu 1.1, iaitu 1,776 kes. Dimaklumkan, laporan pengembara dan pemastautin tetap yang dikesan positif COVID-19 dan pulang luar negara dari 3 April sehingga 23 Disember adalah sejumlah 1,460 kes. Pada hari ini, ada 16 kes import, iaitu 7 kes dari Indonesia, masing-masing 2 kes daripada India, Filipina dan Turki dan masing-masing 1 kes daripada negara China, Ukraine dan Oman. Dimaklumkan setakat 23 Disember 2020, jumlah keseluruhan kluster yang telah dilaporkan adalah 464. Daripada jumlah tersebut, 256 kluster telah pun tamat pemantauan untuk tempoh 28 hari, termasuk 3 kluster pada hari ini. Kluster yang pertama ialah kluster Kiambang di Mersing, Kota Tinggi, Johor Bahru, Johor, melibatkan 15 kes warga negara dan tiada kes kematian. Seterusnya, kluster Padang iaitu di Kota Tinggi, Johor Bahru, di Johor, melibatkan 17 kes semua warga negara dan tiada kes kematian. Dan kluster yang terakhir ialah kluster Liawan iaitu di Keningau, Sabah, melibatkan 51 kes
iaitu 12 warga negara dan 39 bukan warga negara dan satu kes kematian. Seterusnya, laporan kluster COVID-19 yang aktif di Malaysia sehingga 23 Disember adalah sejumlah 208 kluster, termasuk 5 kluster baru yang dilaporkan hari ini. Daripada 208 kluster aktif, 43 kluster ada pertambahan kes dan 165 kluster tiada pertambahan kes. Kita mulakan dengan kluster yang pertama ialah kluster tapak bina muda. Ada pertambahan 162 kes, jumlah kes keseluruhan ialah 673, jumlah yang disaring ialah 4,190. Yang kedua ialah kluster penjara Jalan Harapan ataupun penjara Sungai Buloh. Kes baru yang telah dikesan ialah 123, jumlah kes ialah 1,592, jumlah yang disaring ialah 3,457. Seterusnya, kluster teratai masih ada pertambahan kes iaitu 79. Jumlah yang dikesan positif setakat ini ialah 5,982. Jumlah yang disaring setakat ini ialah 8,871 individu. Kluster seterusnya ialah kluster Tembok Gajah iaitu di Kluang, Johor. Ada pertambahan 56 kes. Jumlah kes ialah 447. Jumlah yang disaring individu ialah 1,974. Kluster Jalan Genting masih ada pertambahan 44 kes. Jumlah kes setakat ini ialah 428. Jumlah yang disaring ialah 1,184. Kluster Tapak Bina Permai masih ada pertambahan 43 kes. Jumlah kes 92. Jumlah yang disaring ialah setakat ini ialah 1,088. Kluster Bina Daman Lelah masih ada pertambahan 16 kes. Jumlah kes 2,677. Jumlah yang disaring ialah 4,452. Kluster Tapak Bina Jalan Punah iaitu kluster yang baru di Lembah Pantai ada pertambahan 14 kes. Jumlah kes 21. Jumlah yang disaring ialah 1,000. Kluster Tapak Bina Ikon Bintang ada pertambahan 13 kes. Jumlah kes ialah 144. Jumlah yang disaring ialah 603 individu. Kluster Jalan Pasar Baru di Klang, Selangor masih ada pertambahan 9 kes, jumlah kes 318. Jumlah yang disaring setakat ini ialah 2,001. Seterusnya ialah kluster Tampoi Jaya, ada pertambahan 9 kes, jumlah kes 41, jumlah yang disaring 276. Kluster Perigi di Selangor masih ada pertambahan 8 kes, jumlah kes 922, jumlah yang disaring 2,407. Kluster Batu 39, Pontian, Johor masih ada pertambahan 8 kes, jumlah kes 36, jumlah yang disaring 328. Kluster Kolam Air di Kedah masih ada pertambahan 8 kes, jumlah kes 14, jumlah yang disaring 84. Seterusnya ialah kluster Beringin masih ada pertambahan 7 kes, jumlah kes 503, jumlah yang disaring 15,866. Kluster Persiaran Heights masih ada pertambahan 7 kes, jumlah kes 37, jumlah yang disaring ialah 136. Seterusnya, kluster Tembok masih ada pertambahan 5 kes, jumlah kes setakat ini ialah 3,119, jumlah individu yang disaring ialah 11,757. Kluster Usaha masih ada pertambahan 5 kes, jumlah kes 550, jumlah yang disaring ialah 846 individu. Kluster Kopi-Kopi di Sabah masih ada pertambahan 5 kes, jumlah kes 33, jumlah yang disaring ialah 77. Untuk kluster-kluster aktif yang lain dengan pertambahan kes, sila rujuk kepada lampiran dalam kenyataan media. Seterusnya, dimaklumkan laporan kapasiti harian 63 makmal COVID-19 di seluruh negara yang menjalankan ujian RT-PCR setakat 22 Disember adalah sejumlah 59,555. Semalam kita berjaya menjalankan 21,896 ujian RT-PCR iaitu bersamaan dengan 37%. Juga dimaklumkan laporan kapasiti harian 4 makmal COVID-19 di negeri Sabah yang menjalankan ujian RT-PCR pada 22 Disember adalah sejumlah 2,750. Semalam keempat-empat makmal di negeri Sabah menjalankan 1,369 ujian RT-PCR iaitu bersamaan dengan 50%. Juga dimaklumkan laporan sampel RT-PCR dari Sabah dan Labuan yang dihantar ke Semenanjung melalui TUDM dan pos laju dari 15 Oktober sehingga 22 Disember adalah seperti berikut. Di negeri Sabah, jumlahnya adalah 67,335.
di wilayah Persekutuan Labuan setakat ini ialah 26,069 sampel. Juga dimaklumkan laporan jumlah kumulatif ujian RTK antigen untuk seluruh negara setakat 22 Disember adalah sejumlah 768,412 sampel yang telah dijalankan. Daripada jumlah tersebut, 14,649 adalah dikesan positif COVID-19 bersama dengan 1.9%. Juga dimaklumkan laporan jumlah kumulatif ujian RTK antigen di negeri Sabah sahaja setakat 22 Disember adalah sejumlah 268,794 ujian. Daripada jumlah tersebut, 10,591 ujian adalah dikesan positif iaitu bersama dengan 3.9%. Jadi pada hari ini dapat kita simpulkan 1,348 kes telah dilaporkan dengan 5 kes kematian, 16 kes import, 5 kluster baru dan 3 kluster telah tamat pemantauan dan pengawasan untuk tempoh 28 hari. Dan saya buka kepada sebarang pertanyaan, silakan. Salam. Baiklah Tan Sri, soalan pertama saya berhubung dengan pada sidang media pada Isnin lalu, Tan Sri memaklumkan KKM telah mengesan satu mutasi baru di negara ini. Jadi boleh Tan Sri perincikan berhubung mutasi tersebut dan dikesan pada kluster yang mana satu? Dan soalan kedua saya berkenaan dengan Tan Sri juga ada memuat naik survey terima atau tolak vaksin COVID-19. Jadi bila keputusan akan diumumkan kepada orang awam dan jika jumlah yang signifikan menolak atau tidak pasti dengan untuk mengambil vaksin tersebut, adakah kerajaan akan menangguh atau membatalkan pengambilan vaksin itu? Terima kasih Tan Sri. Terima kasih. Jadi soalan pertama ialah mengenai mutasi. Ya. Jadi kita telah pun mengesan mutasi di 614G pada bulan Ogos. Dan kita kesan di negeri Kedah iaitu kluster Sivaganga. Kita juga kesan di Johor Bahru dan juga di negeri Sabah. Jadi yang kita sering jalankan ujian dan ujian daripada 60 sampel daripada kluster Benteng Lahadatu, kita telah kenal pasti juga ada mutasi iaitu mutasi A701V. Tetapi kita masih tak pasti sama ada impak klinikal, sama ada keboleh jangkitan tu tinggi ataupun keganasan virus tersebut. Setakat ini mutasi A701V telah pun dilaporkan di beberapa negara, contohnya South Africa, Australia, Netherlands dan Singapura. Jadi ini adalah mutasi pada spike protein. Jadi virus COVID-19 ini sentiasa bermutasi. Dan apa yang penting ialah mutasi ini sama ada impak kesihatan dari segi keboleh jangkitan. Dulu kita dimaklumkan dalam kajian makmal menunjukkan D614 ada keboleh jangkitan lebih kurang 10 kali. Dan hari ini kita lihat VUI ataupun variant under investigation 2020-12 nombor 1 iaitu di UK juga dikatakan keboleh jangkitan lebih kurang 70%. Ini yang kita sentiasa memantau sama ada virus ni bermutasi dan juga kesan mutasi tersebut untuk kita menjalankan. Implikasi daripada mutasi ini sama ada akan menyebabkan keberkesanan vaksin, yang itu satu. Yang kedua, sama ada keboleh jangkitan ini meningkat dan juga keganasan virus tersebut. Inilah kita pantau. Dan setakat ini kita dah mengenal mutasi tersebut, tapi kita kena lihat pada impak pada populasi. Soalan kedua ialah mengenai vaksin survey. Jadi sekarang ni setakat ni hanya satu syarikat yang telah pun hantar submission kepada NPRA, dan kita dalam keadaan biasa kita mengambil masa 90 hingga 120 hari. Tapi ini keutamaan, sebagaimana saya katakan, keutamaan yang telah kita berikan iaitu kita akan cuba kurangkan iaitu tempoh masa yang diambil untuk kita
proses melihat kepada keberkesanan dan juga kesan samping virus tersebut dan kualiti virus tersebut, vaksin tersebut. Dan proses telah dijalankan, jadi kita dah terima dosier yang pertama pada 15 Disember dan kita akan melibat urus dengan syarikat tersebut melihat pada data-data dan juga kajian bersama. Jadi kalau semua teratur, mungkin kita akan dapat luluskan vaksin iaitu secara bersyarat, iaitu sebelum bulan 3. Jadi kita sedaya upaya akan cuba menjalankan proses-proses yang telah dikenal pasti untuk kita kurangkan masa untuk kita daftarkan vaksin tersebut sebagai pendaftaran bersyarat untuk tempoh kurang pada 90 hari. Itu yang kita akan cuba. Tetapi apa yang penting, kita juga memberi pendaftaran bersyarat bermaksud berarti ada rolling submission, berarti data ini kita bagi tempoh untuk setahun ya pendaftaran bersyarat. Kalau ada data-data terkini, jadi syarikat tersebut kena hantar data tersebut untuk kita meneliti sama ada ada mutasi, kesan pada kes-kes yang bermutasi, ada komplikasi ataupun side effect dan sebagainya. Jadi kita akan mantau adverse events following immunisation dan sebagainya. Jadi proses telah pun kita kena pasti, tapi kena patuh kepada segala perancangan dan kelulusan daripada NPRA. Kak Nasri, Syafa daripada Bernama. Sesulan penemuan varian baru COVID-19 daripada United Kingdom, adakah KKM akan berjaya semula tempoh kuarantin wajib ke atas pelawat asing untuk dinaikkan semula kepada 14 hari sebagaimana sebelum ini? Terima kasih. Terima kasih. Jadi kita telah melihat pada data-data iaitu dari segi kuarantin untuk tempoh 14 hari dan juga tempoh 10 hari. Jadi kita dapati tidak banyak beza dari segi kuarantin 10 hari dengan 14 hari. Jadi apa yang pasti ialah kita kena kuarantin sekurang-kurangnya 10 hari. Kebanyakan daripada virus yang telah dijangkiti akan ada gejala dan juga boleh dikesan pada hari minggu yang pertama. Jadi tetapi kalau kita menggunakan kaedah ataupun melihat pada 7 hari contohnya kuarantin, risiko dia lebih tinggi. Jadi kita mengambil iaitu 10 hari dan kita lihat kajian melihat 10 hari dengan 14 hari lebih kurang sama. Tapi setakat ini untuk kita melihat pada varian baru ni, iaitu virus varian under investigation daripada United Kingdom, sekatan masih dijalankan, iaitu kemasukan ke negara kita masih kita ada sekatan untuk 23 negara. Tetapi hanya kepada rakyat Malaysia yang pulang dari United Kingdom akan kita saring, kita akan buat ujian dan juga akan ditetapkan kuarantin untuk tempoh 10 hari. Tetapi kalau ada gejala, kita tak tunggu ujian hari ke-9, tapi ada gejala terus kita akan ambil ujian tersebut. Jadi kita akan pantau untuk 10 hari. Good evening, Tan Sri. Yeah, the pasar baru cluster in Klang yesterday was classified as a new cluster. The statistics show that the cluster originated from an index case on December 15, but it has now spread swiftly to over 300 cases as of today. Can you give some specification about this pasar baru cluster? Is it linked to workers at the market? And also, with infections becoming very high in Klang District, the highest in the country, what is MOH strategy? Is there any advice to the residents of Klang or people who intend to visit the district? Thank you. Okay, terima kasih atas soalan tersebut. Jadi kita lihat ada kluster pasar baru di negeri Selangor di Klang, iaitu telah dilaporkan pada 22 Disember, iaitu di daerah Klang dan juga Kuala Langat. Dan kes indeks by kluster ini merupakan seorang wanita berusia 50 tahun yang merupakan peniaga di pasar Meru Klang. Dia telah menjalani saringan di sebuah pusat perubatan swasta pada 13 Disember 2020 kerana mengalami gejala.
dan ujian tersebut telah pun dilaporkan sebagai positif pada 15 Disember 2020. Dan berikutan kes tersebut yang positif, jadi kita telah menjalankan saringan bersama dengan pelbagai agensi pada ahli keluarga, kontak rapat dan juga termasuk pekerja di pasar berkenaan dan juga kedai-kedai yang berdekatan. Jadi aktiviti telah pun dijalankan untuk kita pastikan kita dapat mengesan virus tersebut di pasar dan juga di kawasan komuniti tersebut. Sehingga 23 Disember 2020 jam 12 tengah hari, seramai 2,001 individu telah pun disaring dalam kluster ini. Dan pecahan saringan bagi kluster ini adalah seperti berikut, iaitu 318 kes dikesan positif yang berkaitan dengan case index, iaitu close contact ataupun pekerja-pekerja di pasar dan juga kenalan-kenalan kepada case index ini. Dan 100 individu dilaporkan masih menunggu keputusan. Jadi 100 individu adalah negatif dan 1,583 masih menunggu keputusan. Jadi inilah yang kita lihat sebab di negeri Selangor kes adalah meningkat, iaitu kalau kita lihat sebelum lagi kes menular, kita telah pun ada jangkaan ataupun melihat kepada kebolehjangkitan di negeri Selangor, iaitu kerana kepadatan penduduk adalah tinggi, pergerakan penduduk juga berlaku dan juga melibatkan pekerja-pekerja di kilang dan juga di tapak binaan dan sebagainya. Jadi sekarang ini kita bimbang kes menular di komuniti, tapi nasihat kita kepada seluruh rakyat negeri Selangor, pastikan duduk di rumah kalau kita tak ada urusan penting di luar. Tapi kalau ada urusan penting di luar, pastikan kita patuh kepada SOP, memakai pelutup muka, kerap mencuci tangan dengan air dan sabun ataupun sanitizer dan amalkan penjarakan sekurang-kurangnya 1 meter. Inilah nasihat kita. Elakkan kawasan yang sesak, elakkan kawasan yang sempit dan juga elak sembang dengan jarak yang dekat. Jadi inilah vaksin yang kita ada setakat ini. Tapi tindakan kita ialah di Kementerian Kesihatan ialah kita akan mempertingkatkan lagi aktiviti-aktiviti pengesanan kes di komuniti, iaitu surveillance di komuniti kita akan tingkatkan bekerjasama dengan pelbagai agensi yang terlibat menjalankan ujian. Jadi kalau kita menjalankan ujian, kes-kes yang positif kita akan asingkan, iaitu di PKRC ataupun di hospital. Kes-kes yang negatif tetapi terdedah pada kes yang positif, kita akan nasihatkan mereka dikuarantinkan di rumah. Jadi tindakan ini kita telah guna pakai di negeri Kedah, di negeri Sarawak dan juga di negeri Sabah. Jadi kita lihat keberkesanan tindakan kesihatan awam setakat ini berjaya. Jadi tetapi kita kena patuh kepada SOP. Itu saja nasihat kita kepada semua rakyat Malaysia, khususnya untuk kita memutuskan rantaian jangkitan COVID-19 dalam negara kita. Good evening, Tan Sri. Good evening. You mentioned about this just now, but perhaps maybe more clarification. Will Malaysia implement a system of rolling submissions from pharmaceutical companies to expedite the approval of vaccines still in trials? That's all. Thank you very much. So when you look into our conditional registration, there are two types of registration. One is authorization for emergency use for unapproved vaccine or even medicine. But according to our Act, and so we use a conditional registration, which means we give a period of 1 year for the registration. And I was made to understand that EMA as well practice conditional registration. So when we registered with the condition, then there's actually a rolling submission, they call it. So the data, for example, they're doing the clinical trials, the latest data that they have, they continue to submit to the MPRA and we continue to review the data. So it's actually a conditional registration with a rolling submission. So this, we have done this before, not only for vaccine, but hepatitis C, for example. We also have done the rolling submission. I mean, we registered the medicine and we need more data. So we give a conditional registration and we monitor for a period of 1 year and we collect the data and review the data appropriately.
So if there is actually some decision needs to be made, so it's still a conditional registration. Okey, kalau tak ada lagi soalan, sekali lagi saya ingin memperingatkan diri saya sendiri dan juga orang ramai untuk patuh kepada SOP. Kalau kita tak ada urusan penting di luar, pastikan kita duduk di rumah. Virus COVID-19 sudah ada dalam komuniti kita. Jadi kalau kita ambil mudah dan juga kita tak kisah, mungkin kita terdedah pada jangkitan. Jadi pastikan kalau kita kena keluar daripada rumah, pakai pelutup muka, pastikan kita amalkan penjarakan fizikal 1 meter dan juga kerap mencuci tangan dengan air dan sabun ataupun sanitizer. Kita kena jaga kita, kita kena jaga keluarga kita, kita kena jaga masyarakat dan juga negara kita. Sekian, wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih kepada semua.